Assalamualaikum. Apa khabar semua? Yes, nampak macam James Bond. So as you all know, Tila dia banyak buat tai dengan abang. Ha, tu kan dia tengah masak tu, dia tengah potong bawang, dia tengah potong halia, potong cabai. Inilah akibatnya kalau berjanji tapi tak ditepati. Iri tu. Kek lapis Sarawak SM. Sis Tila, gua tengok lu ni macam good je. Orang pun tak aku. Okay guys, selamat tahun baru 2020. Kalau korang nak tahu, Siti Tila ni rajin betul nak merayap. Daripada berapa tahun lepas dia ajak Sam pergi celebrate New Year, pergi celebrate Merdeka, apa jenis celebration pun. Tapi Sam tak suka, Sam jenis suka duduk rumah. Salam. How again? Take off shoes. Apalah, pergilah. Oh, dia tak layan tu. Orang tengah angin. Bye. Kau pergi mana? Di mana? Pergi tengok bunga api lah. Pagi-pagi tengah-tengah rambang. Dia punya peli rasa macam tertusuk di tubuh ni lah. Macam pula tak berkena. Ni New Year's Eve. Awak ingat dekat KL tu sunyi? Tak pula sekali-sekala setahun sekali. Confirm jalan pun jam. Nak meredah lautan orang lagi. Kita naik LRT. Kuh, panjang akai betul perempuan. Dia akan cari macam-macam jenis jalan untuk bawa Sam keluar. Jomlah sayang, sekejap je. Jomlah bawa pergi. Saya tak pernah tengok. Last year dia baru tahun, mana dia tahu apa-apa. Tahun ni dia dah tahu, dah faham. Pergi nak bawa budak-budak ni, kesihkan budak-budak. Kita ni tak apa. Last. Yolah budak-budak. Budak-budak tak tahu benda pun. Kau tak payahlah, Tila. Kau tahu kan aku event-event begini bertanya-tanya ramai orang ni, aku memang tak suka. Awak kena berubah kan. Awak kena jadi bapak yang bagus. Kau tak ada kena mengena pun dengan nak merayap ramai orang. Aku pula tak ada kena mereka kena jadi bapak emosi, yang baik. Emosi anak-anak tu kita kena jaga supaya tak derhaka bila besar nanti. Tak kau. Nampak tu dia jual nama anak. I want to see firework. Kenapa? Tuan nak go see firework, baby? You wanna go out jalan-jalan see firework? No! No! Dia pun tak nak pergi! Syarif, nanti kau nak tengok firework tadi, pula tunjuk YouTube dah terlalu biasa lah awak tadi. Kenapa tak nak pula dah? Allah! Kau yang lebih-lebih! Kau yang lebih-lebih ni, Tila! Takkan nak tengok kat kapal atas ni nampak apa? Lindung pokok merata! Sam, last saya sambut New Year masa tu zaman-zaman saya lempit tau. Tengok bunga api kat dataran, jam besar sampai untak tau. Alah, kesian. Itulah masalahnya bila berurusan dengan pelakon ni. Kita tak tahu bila masa dia serius, bila masa dia berlakon. Okeylah, duduk dulu. Awak keluar ni, bagi saya peluang untuk make up muka awak. Asal kau gelak? Tak ada, saya make up cantik-cantik, betul? Saya rela tak make up. Saya lagi cantik tak make up daripada make up. Tak, tapi saya... Tambah kalau awak make up. Takkanlah saya nak jalan dengan muka make up selalu. Sam, saya rela tak keluar kalau awak make up saya. Sam, sumpah saya rela. Awak sekarang pakai iPhone apa? X lah. iPhone? Orang sekarang dah pakai iPhone mata 3 tau. Saya bagi awak sekotak handphone. Awak biar saya make up muka awak. Awak bagi saya iPhone? Betul. Sekotak iPhone 11. Tapi sumpah mereka cantik. Sumpahlah cantik. Okey, boleh. Tak kisah. Senang je nak deal dengan dia ni. You think I'm not brand? Good. You think I'm normal? Then you good. I am unexpected. Game on, sister. Hi guys, okay. Sekarang Sam nak make up kan untuk dia. Korang rasa Sam ni pandai make up tak? Ha. Oh, memang kena jadi lembut kan? Dia dah masuk aura roh tukang makeup ni, ada jadi macam gini. Tukang makeup artis sudah. So muka ni kadang-kadang dia ada celah-celah bedah ni semua ni. Kita pakai brush yang kecil sikit. Sini. Dab Sam, dab. Dab. So bila Evita nak buat ni, jangan sapu macam ni ya. Dia zaman sekarang kita pakai dab, yeah. Teknik dab. Dan. Bukan letak concealer lagi, berui. Okey, sabar lah. Perfect. Okey, next kita top poda, betul? Sikit.
Okay, kita main dengan kening dulu. Pasal apa? Kening ni adalah satu kawasan daya tarikan. Oh. So kalau kening bersepah, bersepahlah muka kita. Allah. Tak boleh tu. Yang awak rasa kalau kita suruh orang luar sana yang buat challenge macam kita buat ni, rasa dia nak buat tak? Try lah, tengok kita offer hadiah. Yelah, takkan nak bagi hadiah vape kan? Apa barang vape? Pak! Bangun! I pantang kalau I make up korang, orang tidur. Perfect lah, Sam. Perfect lah. Your touch is very perfect. Macam... macam... bumper kereta Tesla warna ni. Dia macam tu, dia punya P macam itu. Macam opera Cina. Natural. Ya Allah, ya ya Allah, wow. Ya Tuhan. Look, look. Look. My son also make up tau. Abang, abang buat apa ni bang? Saya baru sedar. Tapi bini aku cantik pun. Bila dah make up macam ni, timbul lah. Well guys, this is my air tangan. Very minimalist. I think it's very superb lah. Air punya target ni memang untuk just biasa, leisure. Biasa-biasa. Daily lah. Daily untuk very leisure. So, inilah rupa Tila akan keluar dengan Sam. Can I look in the mirror? Can I look in the mirror? Of course. Balik lah, takkan nak lepak mamak tu ini je. Kalau saya muka saya lah terpaksa tu tengah-tengah tadi tu. Orang semua tengok saya gelap. Habis tu yelah, kalau ia pun takkanlah duduk sampai cok-cok ujung. Jomlah kita jalan-jalan, tengoklah belakang tu. Tak nak lah, B. Tak nak lah. Tapi kalau tak nak, kita balik. Tak apalah, kita dengar bunga api pun tak apa. Tapi sebab kenapa kita dengar. Nampak, dia tak gentle. Saya dah keluar rumah, saya dah melangkah. So, kita hadap tak orang belakang tu ni? Hadap tak kita ramai-ramai kat KLCC semua? Berani tak? Sekejap je. Kita pergi tiga lima minit je. Kita tengok tiga lima minit habis, kita cau. Sam, kau tak bagi aku iPhone. Cantik kan? Hasil tangan ni tau. Pakai dong. Happy New Year. Pak Cik, minta maaf ganggu ya. Detinya nak ambil gambar dengan Pak Cik. Tak boleh tak? Boleh. Mana saya cakap saya nak ambil gambar? Satu, dua, tiga. Duit dah nak tanya sikit boleh tak? Tu tengok kakak. Cantik kalau make up. Cakap betul. Tunggu tu bang. Cantik. Betul. Hello. Hello. Hello, Kaya. Hello, Kaya. Dan happy hari ni dapat dia bunga api. Of course. Walaupun anak Lena, tapi kita macam puas dah dapat. Berapa persen kepuasan kau dapat? 101. 101. Nampak tak dia punya? Tambahkan. Oh my god. Happy New Year. Saya thank you so much. What is this? Yang awak rasa kalau kita suruh orang luar sana yang buat challenge macam kita buat ni, rasa dia nak buat tak? Try lah, tengok kita offer hadiah.
Siapa nak iPhone 11 Pro Max Midnight Green untuk korang? Kotak tak ada, tak tahu mana pergi, jangan tanya. Very simple, Sam Tila TV Challenge. Itu yang korang kena buat. Korang kena record diri korang keluar dekat kawasan yang ramai orang, dekat shopping mall ke apa ke. You have to be creative, you have to be funny. Yang paling penting sekali, makeup dekat muka tu kena sebiji macam mana Sam makeup dekat Tila. Boleh tak boleh? So, dan ada 10 hadiah sagu hati worth of RM500 untuk korang. Post dekat Instagram dan korang kena tag Sam, tag Tila dan hashtag Sam Tila TV Challenge. Alright? Kalau korang tak faham apa Sam cakap ni, korang bacalah description kat bawah tu. Senang je. Ditaja oleh Tila. Nak ke tak nak? Nak ke tak nak? Lepak mama. Jom, siapa ni? Bubu dapat. Harap punya Sam. Sam! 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 Ya, kenapa? Kenapa? Sayang, apa benda ni awak memperbodohkan saya ni? Aku pula sebut hari. Yang dijanjikan lah. Awak cakap saya nak bagi iPhone. Tak, saya cakap saya nak bagi awak satu kotak iPhone. Kotak iPhone. Sebut hari saya belanja pasal awak kata rumah tak dekat sebut hari. Serius lah, sayang. Saya dah jatuhkan air muka saya kat KLCC tau.